ECRL, East Coast Railway Link, juga dikenali sebagai Laluan Rel Pantai Timur, adalah projek yang diluluskan oleh Kabinet semasa pentadbiran Barisan Nasional pada 21 Oktober 2016. Pada rancangan awalnya, laluan ini mencatat jarak 688 km yang menghubungkan Pelabuhan Klang di Selangor ke Pangkalan Kubor di Kelantan. Pada 1 November 2016, China Communications Construction Corporation (CCCC) memenangi kontrak untuk melaksanakan projek kereta api ini. Bekas Perdana Menteri Yang Berhormat Datuk Seri Mohamed Najib Binten Abdul Razak meluluskan pembiayaan berjumlah RM81 bilion pada Oktober 2016 dan memulakan pembinaan ECRL pada Ogos 2017. Pada 1 November 2016, Malaysia Rail Link Sdn Bhd (MRL), China Communication Construction Company Limited (CCCC) dan China Communication Construction Company (M) Sdn Bhd menandatangani perundingan kejuruteraan pembinaan dan perjanjian perolehan pertauliahan untuk projek ECRL. Ini telah disaksikan oleh Perdana Menteri ketika itu, Datuk Seri Najib Tun Razak, dan Perdana Menteri China, Li Keqiang. Rancangan untuk projek ECRL telah tersedia untuk pemeriksaan orang ramai selama 3 bulan TIBU Pejabat Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat (SDAD), Pejabat Daerah dan 38 lokasi lain. Hal ini penting bagi menentukan kesahihan rundingan-rundingan yang telah dibuat sebelum sebarang kerja-kerja pembinaan dimulakan. Pada tanggal 9 Ogos 2017, Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak melancarkan majlis pecah tanah di Kuantan Pahang bagi memulakan projek mega iaitu ECRL. Maka dengan ini semua kerja-kerja pembinaan telah dapat dimulakan serta dilaksanakan oleh pihak-pihak yang berkaitan. Walau bagaimanapun, pada tanggal 9 Mei 2018, Kerajaan Barisan Nasional telah ditumbangkan oleh Parti Pakatan Harapan dalam pilihan raya umum ke-14 dan secara tidak langsung telah membentuk Kerajaan Persekutuan yang baharu yang diketuai oleh bekas Perdana Menteri Malaysia ke-7 iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad. April 2018. Walau bagaimanapun, pihak pembangkang di bawah pimpinan Tun Dr. Mahathir dilihat tidak berpuas hati dengan perancangan awal Kerajaan Pimpinan Barisan Nasional BN mengenai projek ECRL. Namun, selepas kemenangan Pakatan Harapan PH dalam pilihan raya umum ke-14, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengumumkan bahawa projek ECRL sedang dalam kajian untuk rundingan semula. Pada tarikh 3 Julai 2018, pihak kerajaan telah mengeluarkan notis penangguhan kepada pihak MRL setelah penilaian semula terhadap kos dan manfaat jangka masa panjang dibuat terhadap rundingan pertama ECRL. Malaysia Rail Link Sdn Bhd (MRL) mengumumkan bahawa kerja pembinaan ECRL telah dihentikan sebagai tindakan balas kepada notis penangguhan oleh pihak kementerian. Walau bagaimanapun, sebanyak 15% daripada kerja-kerja pembinaan projek itu telah selesai ketika ia ditangguhkan. Pada tanggal 1 Februari 2019, Tun Dr. Mahathir telah mengumumkan bahawa perbincangan dan rundingan semula sedang berlangsung dengan pihak China mengenai projek ECRL. Ini adalah lanjutan daripada manifesto Kerajaan Pakatan Harapan (PH) kepada rakyat Malaysia sebelum pilihan raya umum ke-14 bagi mengkaji semula penyelewengan yang dibuat oleh kerajaan terdahulu. 12 April 2019, Pejabat Perdana Menteri mengumumkan bahawa MRL dan CCCC telah menandatangani perjanjian tambahan yang akan membuka jalan untuk dimulakan semula projek tersebut. Putusan khas untuk Perdana Menteri Tun Daim Zainuddin mengumumkan kejayaan rundingan semula di Beijing dengan tanda harga baru bagi projek tersebut telah ditetapkan pada harga RM44 bilion. Rundingan semula projek Laluan Rel Pantai Timur ECRL antara Malaysia dan China menghasilkan situasi menang-menang
di mana memberi manfaat kepada kedua-dua negara itu. Rundingan semula tersebut diketuai oleh Tun Zaim Zainuddin yang mana merupakan bekas Menteri Kewangan. Situasi menang-menang yang dimaksudkan ialah pengurangan kos sebanyak 21.5 bilion ringgit atau 33% daripada kos projek kepada 44 bilion ringgit. Selain itu, kedua-dua negara mendapat manfaat menerusi penubuhan 50-50 syarikat usaha sama antara MRL dan China Communication Construction LTD CCCC untuk operasi dan penyelenggaraan ECRL serta peningkatan dalam penyertaan tempatan kontraktor Malaysia dalam kerja-kerja awam projek berkenaan. Projek WIGA laluan rel pantai timur ECRL yang telah dirunding semula menawarkan banyak peluang kepada kontraktor tempatan termasuk Bumiputera, terutama dalam kerja-kerja awam seperti pembekalan dan aspek teknikal. Seterusnya, antara bidang yang akan menerima manfaat dengan kewujudan ECRL ini adalah sektor ekonomi dan pelancongan yang pastinya akan melibatkan banyak peluang ekonomi dan pekerjaan baru di setiap stesen dan perhentian. Sekaligus ini bakal mewujudkan kemajuan yang seimbang di semenanjung Malaysia. Jajaran baru itu menyaksikan panjang landasan dikurangkan kepada 648 km berbanding rancangan awal 688 km melalui 5 negeri iaitu Kelantan, Terengganu, Pahang, Selangor dan Negeri Sembilan selain Putrajaya berbanding hanya 4 negeri sebelum ini. Tuntasnya, rundingan semula yang dilakukan bagi projek ECRL ini dilaksanakan adalah bagi mendapatkan tawaran yang lebih seimbang dalam menyiapkan projek mega ini serta membuat penambahbaikan ketulusan dari segi spesifikasi teknikal, butiran harga dan justifikasi ekonomi. Oleh itu, kajian ini dijalankan bagi membuktikan bahawa walaupun permasalahan yang dihadapi sangat rumit akan kekangan kontrak, namun begitu, ia masih berupaya menjalani proses rundingan secara lebih terperinci melalui penerapan strategi-strategi tertentu dalam menyelesaikan konflik-konflik yang berkaitan agar meraih keputusan yang lebih efektif.